Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Syamil Syahrudin daripada Kumpulan 5. Kumpulan kami akan melakukan eksperimen berkaitan dengan tenaga mekanikal ataupun mekanikal energi seperti ini. Mari kita lihat eksperimen yang telah kami lakukan. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Izzuddin bin Ibrahim. Saya 19 tahun. Okay, pada kali ini saya akan menerangkan tentang conservation of mechanical energy. Bagi pendapat saya, conservation of mechanical energy ni merupakan hasil tambah antara tenaga keupayaan graviti dan tenaga kinetik. Okay. Dalam kata lain, hasil tambah daripada kedua-dua tenaga ni, dia tidak melibatkan daya-daya yang asing. Sama ada daya rintangan angin ataupun daya geseran ataupun apa-apa daya yang lain. Seperti yang kita tahu, di dalam bumi ni terdapat daya-daya yang asing. Okey, mechanical energy ni hanya hasil tambah kinetic energy dan potential energy. Okey. Mechanical energy ni juga dia merupakan satu nilai yang konstan, yang bermaksud dia tidak akan bertambah dan atau berkurang. Maksudnya kalau hasil tambah kedua-dua tenaga kinetik dan tenaga keupayaan ini adalah 100, maka dia akan 100 daripada atas hingga ke bawah. Contoh yang diberi, jika kita naik roller coaster atau apa-apa, daripada atas 100, bawah pun 100, hasil tambah mereka atas ini pun 100, tengah-tengah pun 100. Okey. Mechanical energy ni punya formula adalah E, yang mana E tu bermaksud mechanical energy sama dengan tenaga kinetik, yang mana formula dia adalah 1/2 mv/2. M adalah mass, V adalah velocity, tambah dengan mgh, yang mana M adalah mass, G adalah gravity, H adalah height. Okey, dia punya law of conservation of energy, apa untuk energy, mechanical energy inilah tenaga yang tak akan boleh dicipta dan dimusnahkan, tetapi dia akan berubah daripada satu tempat ke satu tempat. Maksudnya bila dia di atas, nilai dia tetap sama, tapi hasil tambah daripada kedua-dua ni adalah berbeza. Maksudnya, jika potential energy di atas adalah 100, kinetik adalah 0. Bila di tengah, dia akan berkurang, tapi hasil tambahnya mereka tetap akan sama. Okey, pada bagi menjelaskan lagi maksud mechanical energy, kami ada melakukan satu eksperimen yang mana kami membuat roller coaster untuk mengira conservation of mechanical energy ni. Jom kita saksikan apa yang ada dalam eksperimen kita. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Hafiz dari program ni, nombor metrik AA191053. Okey. Seperti yang anda lihat di sini, buli di titik A terletak pada 0.35 m pada tanah, daripada tanah. Di titik A, tenaga kinetik yang dihasilkan ialah kosong dan tenaga keupayaan yang dihasilkan ialah 0.035 joule. Apabila buli melalui di titik B, tenaga kinetik yang dihasilkan ialah 0.0014 joule dan tenaga kinetik yang dihasilkan ialah 0.021 joule. Apabila ia melalui di titik C pula, tenaga kinetik yang dihasilkan oleh guli ialah 0.0210 joule dan tenaga keupayaan yang dihasilkan ialah 0.0015 joule. Dan apabila guli melalui di titik D pula, tenaga kinetik yang dihasilkan ialah 0.0028 joule
dan tenaga keupayaan yang dihasilkan ialah 0.0007 joule. Dan apabila ia melalui di titik ini, tenaga kinetik yang dihasilkan ialah 0.0035 joule dan tenaga keupayaan yang dihasilkan ialah 0 joule. Dan apabila ia melalui di titik ini, ia akan terus ke garis penamaan. Sekian. Okey, seterusnya mari kita lihat bagaimana nilai-nilai ini dihasilkan. Okey, sekarang kita akan bincangkan tentang cara perkiraan mekanika energi. Seperti yang Hafiz terangkan tadi, daripada titik A nak ke titik B, kita dapat dapat tahu bahawa kinetik energi ialah kosong dan potensial energi ialah 0.0035. So, cara kita nak tahu kinetik energi ni ialah 1 per 2 mv kuasa 2. Itu sudah tahu kan? So, 1 per 2 darabkan dengan 0.001. So, 0.001 ini ialah mass. Disen bagi sebiji guli itu. Dan darabkan dengan kosong. Kenapa kosong? Sebab pada ketika itu, guli ialah dalam keadaan statik, tidak bergerak. Ya, kerana ianya belum lagi dilepaskan. Sebelum ianya bergerak ke B, C, D dan terus ke E. Okay. So, hasil jawapan perkiraan kinetik energi ialah kosong. Balik kepada potential energy. Formula bagi potensial energi ialah mgh, iaitu mass darabkan dengan gravity darabkan dengan height. So, mass kita dah ada iaitu mass 0.01. Gravity kita tetap iaitu 9.81. Dan height. Height ini seperti yang tunjukkan dalam gambar di sini ialah kita ikut keadaan bagi setiap point. Bagi point A, bagi posisi A, ketinggian apa ni guli daripada tanah ialah 0.36 meter. So, 0.01 didarabkan dengan 9.81 dan darabkan dengan 0.36 meter dan akan mendapat jawapan 0.035. So itu ialah potential energy. Itu ialah potential energy. So cara kita nak kira position B punya kinetic energy, iaitu potential energy titik A ditolakkan dengan potential energy titik B. Dan hasil jawapannya ialah akan mendapat kinetik energi bagi titik B. Kenapa? Hal ini kerana mekanikal energi sama dengan kinetik energi tambah dengan potensial energi. Okey, jelas? Okey, bagi cara kita nak kira speed pula, iaitu kita gunakan formula 1 per 2 mv kuasa 2. So, seperti yang kita lihat pada titik A, dia punya hal laju ialah kosong kerana statik. Okey. So, pada titik B, kenapa ada punca kuasa 2? Hal ini kerana kita nak cari B, tapi B ialah B kuasa 2. So, B kuasa 2 tu kita pindahkan ke sebelah menjadi punca kuasa. Jelas? So, 1 per 2 pindah sebelah jadi darab 2 dan mass iaitu 0.01 kita akan darab. So, kita pindah sebelah jadikan bahagi. So, akan jadi punca kuasa 0.0014 darab 2 dan bahagikan dengan 0.01 dan akan mendapat jawapan 1 per 2 mv meter per saat. Jelas? So, perkiraannya sama sehingga titik E. Sekian dari saya. Terima kasih.